Saudara, sebagaimana yang sudah diumumkan di PM Heng Swee Keat, kini 100,000 individu bekerja sendiri atau SEP akan layak menerima bantuan $9,000 untuk tempoh 9 bulan, iaitu hampir 14% lebih ramai berbanding 88,000 SEP sebelum ini. Wartawan Nurul Hasanah Agus bertemu dua individu SEP, iaitu seorang asatiza bebas dan seorang guru seni yang bakal menjadi penerima skim pelepasan pendapatan itu. Sekitar 60% daripada pendapatan bulanan Ustaz Muhammad Hidayat Muhammad Ismail datang daripada kelas-kelas agama yang beliau jalankan di masjid-masjid dan persatuan-persatuan setempat. Secara keseluruhan, setiap bulan beliau meraih pendapatan antara $2,500 dengan $3,000. Namun, sejak masjid-masjid ditutup demi mencegah penularan COVID-19, pendapatan Ustaz Muhammad Hidayat teruk terjejas dan beliau bimbang ini akan terus berlarutan. Sekarang ni saya kira kurang lebih sudah hampir 50% hingga 60% yang saya lihat lah sudah sangat-sangat berkurangan. Mungkin sekitar boleh naik sampai 70-75% daripada keseluruhan. Beliau yang bekerja sendiri sejak tahun 2011 kini layak menerima bantuan tunai $1,000 sebulan menerusi skim pelepasan pendapatan yang diumumkan Menteri Kewangan Heng Swee Keat di Parlimen baru-baru ini. Menerusi bantuan itu, setiap individu bekerja sendiri yang layak akan menerima sejumlah $9,000 dalam tempoh 9 bulan mendatang. Pasti setiap daripada bantuan saya kira merupakan satu yang sangat-sangat menyokong. Dan sekurang-kurangnya daripada tak ada, ada, dan terus terang kita kata dia tidak mencukupi kan. Tetapi saya, seperti saya sebutkan, ada sokongan itu lebih baik.